Indonesia dijangka menghantar seramai sekurang-kurangnya 10,000 orang rakyatnya ke Malaysia bagi memenuhi permintaan dalam sektor pembuatan dan pembinaan mulai bulan hadapan. Menurut Menteri Sumber Manusia Datuk Sri M. Saravanan, ia selaras cadangan dalam memorandum persefahaman MOU antara kedua-dua negara dengan sebahagian daripada tenaga kerja itu adalah bagi tugas sebagai pekerja domestik atau pembantu rumah. Dan salah satu isu yang dibangkitkan adalah penginapan untuk pekerja asing, khususnya di sektor-sektor pembinaan dan pembuatan. Dan saya telah memberi jaminan bahawa sekiranya Indonesia menandatangani MOU di antara Malaysia dan Indonesia, nasib pekerja mereka akan dibela dengan pelbagai langkah-langkah. Yang pertama adalah penginapan yang kondusif. Yang kedua, e-wages di mana memantau gaji mereka. Dan yang ketiga adalah working for workers aduan. Ini tiga-tiga akan menjadi alat tuju kepada semua manusia. Tambahnya, Indonesia turut memohon agar Malaysia menetapkan gaji minimum sebanyak RM1,500 sebulan bagi rakyatnya yang bekerja di negara ini. Namun, kerajaan Malaysia bersetuju menetapkan gaji minimum sebanyak RM1,200. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran kuartus pekerja berpusat bersepadu di kawasan perindustrian Pasir Gudang, Johor siang tadi. Semalam, dilaporkan menerusi pertemuan Datuk Sri Saravanan dengan rakan sejawatnya, Ida Fauziah di Indonesia, Malaysia dan Indonesia bersetuju melaksanakan konsep One Maid One Task, iaitu seorang pekerja domestik boleh berkhidmat bagi isi rumah tidak melebihi 6 orang. Tambah Datuk Sri Saravanan, mesyuarat Jawatankuasa Teknikal Malaysia-Indonesia mengenai MOU pengambilan dan penempatan pekerja domestik, PDI, akan diadakan pada 14 Disember ini bagi memperincikan perkara itu. Beliau berkata, satu jawatankuasa khas di bawah Jabatan Tenaga Kerja juga akan diwujudkan dalam masa terdekat bertujuan membela nasib warga kerja pekerja domestik. Mengikut jadual, MOU itu dijangka ditandatangani oleh kedua-dua negara awal Januari depan.